Jumpa rumah sebelah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan yang tadi baik bagi kemah Nurin ke? Ya kot, tadi saya tinggal ke sini tapi saya orang lain. Macam bukan orang tadi tapi sama pula. Betul cakap saya bagi beg warna coklat merah. Kami nak juga. Assalamualaikum. Saya nak satu. Kita orang dah tahu saya nak coklat apa ni. Saya nak satu boleh tahu. Woi, lupa biasa kita ambilkan coklat tu. What? Sorry. Cepat. Kita ni kedai mama, habis tu kita kena makan kedai mama. Habis tu kita kena tu. Alah, kenapa? Tak ada apa, nanti budak yang tadi tu, nanti dia cerit-cerit cakap coklat.